parts of the body. Head. Kepala. Hair. Rambut. Forehead. Kening. Eyebrow. Alis. Ear. Telinga. Eye. Mata. Cheek. Pipi. Nose. Hidung. Chin. Dagu. Mouth. Mulut. Neck. Leher. Arm. Lengan. Shoulder. Bahu. Elbow. Siku. Hand. Tangan. Fingers. Jari. Chest. Dada. Stomach. Parut. Waist. Pinggang. Leg. Kaki bagian atas. Knee. Lutut. Foot. Kaki. Ankle. Mata kaki. Toes. Jari kaki.